Jenazah Allahyarham Mursyidul Ampas Dato' Nik Abdul Aziz Nikmat selamat dikebumikan kira-kira jam 10.53 pagi tadi. Allahyarham dikebumikan di Tanah Perkuburan Islam Pulau Melaka bersebelahan dengan pusara ayahnya. Jenazah sebelum itu disemayangkan jam 10 pagi di Masjid Pulau Melaka. Sewaktu pecara, masyarakat membanjiri Tanah Perkuburan bagi menzahirkan penghormatan terakhir buat tokoh politik itu. Bukan hanya daripada Kelantan, sejak pemergian Allahyarham, orang ramai mula berpusu-pusu menuju ke Kelantan daripada pelbagai pelosok negara. Sementara itu, Perdana Menteri Dato' Sri Najib Tun Razak antara pemimpin yang hadir di upacara pengebumian Allahyarham Dato' Nik Abdul Aziz Nikmat. Turut hadir kepimpinan PAS, Dato' Sri Abdul Hadi Awang, penasihat DAP Lim Kit Siang dan Menteri Besar Selangor Muhammad Azmin Ali. Ribuan rakyat telah menziarahi jenazah Mursyidul Ampas itu di rumahnya di Pulau Melaka. Orang ramai meliputi pelbagai lapisan masyarakat mula memenuhi kediaman Allahyarham sebaik tersebarnya berita mengenai kematian bekas Menteri Besar Kelantan itu. Nik Abdul Aziz, 84, meninggal dunia di rumahnya selepas sekian lama menghidap kanser prostat.